Sementara itu, pemain hoki muda negara Muhammad Adam Ashraf Muhammad Johari yakin mampu menambat hati jurulatih Sarajit Singh untuk merebut kesebelasan utama The Speedy Tigers. Pemain berusia 18 tahun itu dipanggil menyertai kem latihan selama 2 minggu menjelang kejohanan Piala Sultan Azlan Shah di Ipoh, Perak. Dia akui cabaran utamanya adalah bersaing dengan pemain senior. Adam Ashraf telah bersama skuad kebangsaan pada Piala Dunia Remaja 2023 Disember lalu dan telah menjaringkan 3 gol buat negara ketika menentang Chile, New Zealand dan Belgium. Selama 42 daripada 46 pemain yang dipanggil Sarajit telah melaporkan diri pada sesi latihan pertama skuad kebangsaan yang bermula Rabu hingga 30 Mac.